Hanya saja hadirin dan hadirat, berdasarkan pengalaman dakwah kurang lebih 30 tahun di Asia Tenggara, saya melihat pembelajaran Islam di Nusantara, termasuk Indonesia, Singapura, Brunei, Malaysia, tidak ikut manhaj Rasul sallallahu alaihi wasallam. Perkara utama yang ditekankan pembelajaran di Asia Tenggara, banyak yang berorientasikan kepada ibadat, amalan, bukan akidah, bukan iman. Tanyalah mana-mana muslim-muslimat, apa rukun, syarat dan perkara yang boleh membatalkan salat? Semua boleh jawab. Apa perkara yang boleh membatalkan, atau apa syarat rukun puasa dan perkara yang membatalkannya? Boleh jawab. Tapi bila ditanya apa itu rukun dua kalimat syahadat, berapa rukun la ilaha illallah, berapa syarat la ilaha illallah, berapa perkara yang boleh merosakkan la ilaha illallah, berapa syarat Muhammad Rasulullah, banyak yang kabur. Bukan salah orang awam. Kesalahan itu terletak kepada para guru. Sebab perkara itu tidak mendapat penekanan. Padahal kalau kita lihat metodologi Rasulullah, manhaj Rasulullah, sistem Rasulullah mengajar umat, ibadat pertama yang diwajibkan oleh Allah semua kita tahu melalui peristiwa Isra' dan Mi'raj. Betul tak? Bila ia berlaku? 2 tahun atau 1 tahun setengah sebelum hijrah. Nabi berada di Mekah 13 tahun. Apa yang Nabi buat 11 tahun pertama, yang ketika itu belum ada salat, puasa, zakat, haji diwajibkan ketika Nabi di Madinah. Apa Nabi buat 11 tahun pertama? Perkuatkan iman. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sesuai dengan urutan rukun Islam yang 5. Betul tak? Hebat macam mana pun ibadah salat, dia tetap terletak pada rukun yang kedua, kemudian disusuli puasa, zakat, haji. Padahal menurut akidah, keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, salat, puasa, zakat, haji tak diterima oleh Allah bila 2 kalimat syahadatnya tidak kemas. Saya sangat tertarik dengan pandangan Imam Ibnul Qayyim ketika beliau menjelaskan falsafah rukun Islam. Kata beliau, salat, puasa, zakat, haji yang berada di bawah naungan 2 kalimat syahadat memberi isyarat bahawa semua ibadat tersebut Allah tak terima kecuali jika memenuhi 2 syarat yang tersirat di dalam 2 kalimat syahadat. Syarat pertama iaitu ikhlas, tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Oleh sebab itu ingin salatmu diterima mesti lillah, puasa ingin diterima mesti lillah, puasa, zakat, haji, umrah, segala-galanya mesti lillah. Ikhlas. Hadirin dan hadirat, bila disebut ikhlas, mesti betulkan balik kita punya persepsi. Ikhlas bukan lawan riya. Walaupun kita tidak nafikan riya adalah salah satu daripada syirik. La ilaha illallah namanya kalimat tauhid. La ilaha illallah juga dipanggil kalimatul ikhlas. Tauhid dengan ikhlas sama. Itu sebabnya surah yang menyebut tentang perkara itu, betapa tauhidnya Allah itu, dia tak beranak dan tidak diperanakkan, ahad bukan wahid, qul huwallahu ahad bukan qul huwallahu wahid. Mengapa ahad tidak wahid? Begitu murni ahadnya di sisi Allah, tauhid di sisi Allah, dijelaskan lam yalid walam yulad, malah lebih dari itu, walam yakul lahu kufuwan ahad. Surah itu dipanggil surah
ikhlas. Karena tauhid yang begitu tinggi, itu sebabnya kata para ulama, surat Al-Kafirun juga dipanggil surat Al-Ikhlas, nama lainnya. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjanji, siapa yang membaca surat Al-Kafirun sebelum tidur, dia akan terhindar daripada syirik. Okey, itu syarat pertama. Ikhlas macam manapun ibadatmu kepada Allah, salat, puasa, zakat, haji, masih belum tentu diterima oleh Allah jika tidak ada syarat yang kedua. Syarat kedua, ittiba'u Muhammad, ikut cara Muhammad. Ittiba'ur Rasul, ikut cara Rasul. Ini tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baginda dengan tegas menyebut, sallu kama ra'aitumuni usalli, khuzu anni manasikakum. Semua itu memberi isyarat ibadat perlu tak ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua ini masih terdapat di dalam masyarakat kita longgar. Dalam persepsi mereka, seseorang bila melakukan amal itu ikhlas, pemahaman makna ikhlas itu sendiri ada masalah. Kalau ikhlas diartikan sekedar tidak riya, salah. Walaupun kita tidak nafikan riya itu salah satu lawan ikhlas. Lawan ikhlas sebenar adalah syirik. Sebagaimana ikhlas sama dengan tauhid, maka lawan tauhid syirik, lawan ikhlas juga syirik.